Amma. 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 Terus terus mana tu? Amma untuk kurtu. Amma berapa? Amma berapa? Amma. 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 Oh, ini apa? Dah apa mana baru lagi? Pada baru. Amma. Amma. Ah, very good. Amma. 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 Panik kerana ni ada lelal ni le. Entah apa. Amma. Ini pun jinu lagi kau dah ikhun Australia parrot. Tanah tu perasnya la. Dah, berita. Pada mana pada? Ini kenapa? Dia mana? Berita ni tiada. Orang kotu. Ini kenapa? Ma? Ma? Adik. Kau tiada orang. Ambo, tanah putih kita dah lusuh kan le? Entah berita ki. Hello. Good morning, Parrot. Nengi orang mana? Ah, orang putih. Good morning, Parrot. Kita ni ni. Nanyaal kita cuma ni le. Hello. Good morning. Good morning, Parrot. Good morning, Parrot. Yane, benda tu asin dah kene. Kuda panel mana tu? Andi, evade dosa mana? Hm? Evade dosa mana? Suruhin dita. Na, aman. Tanya tu. Hm. Ah, kacau. Ini arci nu, ini arci minun nu, ini dosa mana mana tu orang nak. Kena. Kukuine sound dek tu, kan? So dikira ni apa? Engkau budi yang mana cakap ni? Kaijo? Ni rendah kaijo. Dosa.